بسم الله الرحمن الرحيم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم والساهل أخلاقنا بنور الحلم اللهم علمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والجمال والإكرام اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا الله يا الله يا حكيم يا قدير يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid dharain amin Adapun martabat yang ke bawah situ <coughs> Muka surat ya, kalau hak jawi hidayatus salikin muka surat 64 Dan dah satu, dua, tiga, empat, lima Lima baris daripada atas Kalau hak umi Kau surat berapa? Lima puluh satu Ha? Tak ada hak umi okay. Ha? Hak umi tak ada Ha? <laughs> nah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid-dharaini amin Qala adapun martabah yang ke bawah ha? martabat yang ke bawah maknanya lepas daripada diceritakan akan empat martabat seorang yang pertama sekali orang yang mampu untuk menguasai dalam menghasilkan akan ilmu nafi'. Orang yang mampu untuk menghasilkan akan ilmu nafi'. Orang yang boleh menceburi dalam bidang ilmu. Sebab apa di jalanan manusia Allah taala menjadikan manusia ini semuanya berlain-lain ilmunya. Tidak ada Allah taala jadikan manusia itu semua sama, tak ada semua lain. Sebab itu kalau seorang itu alim dalam satu bidang, dia akan jahil dalam satu bidang yang lain. Dan mungkin ada orang tu alim dalam bidang yang orang alim itu jahil. Ada? Jadi di kalangan manusia ini Allah taala jadikan semua itu ada ilmu tapi ilmu itu berbeza antara satu sama lain oleh kerana manusia itu mempunyai ilmu yang berbeza daripada yang lain maka ulama imam asy-syekh Abdul Somad Palembang <coughs> nah Syekh Abdul Somad Palembang tuan bagi kitab hidayatul salikin membahagikan atas kalam Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala manusia ini terbahagi kepada empat jenis kita di dalam dunia ini Sekurang-kurangnya pilih salah satu daripada empat Kalau dapat empat-empat empat, lagi bagus oh, Lain bunyi tu nah, <laughs> Kalau dapat empat-empat Kau boleh bahan apa puan Mana? Yang pertama apa dia Yang pertama orang yang mampu menguasai dalam bidang ilmu sama ada ilmu itu ilmu fardu ain ilmu itu ilmu adalah ilmu ataupun ilmu yang usul ataupun ilmu yang furu ataupun masalah khilafiah maka orang ini dituntut untuk menguasai ilmu itu kalau dia orang yang tak mampu maka jadilah orang yang kedua apa dia orang yang belajar ilmu agama sekadar fardu ain nah sekadar fardu ain wa aksiru bil a'mal dan banyakkan dia ni akan beramal. Maknanya belajar untuk lepaskan fardu ain dari segi tauhidnya, dari segi fiqahnya, dari segi tasawufnya kemudian jadi orang yang abid, orang yang banyak beramal. Banyakkan bersolawat Banyakkan berzikir Banyakkan istighfar Banyakkan membaca Al-Quran Dia kemahiran dia ke beralam bidang beramal Nah, kalau tak mampu jadi orang yang ha, mampu untuk beramal ataupun orang yang kuat beramal, masuk beramal beramal sungguh. Tinggalkan tu hanya semata-mata untuk beramal. Nah, alim jadi ahli zikir, jadi ahli salawah, jadi ahli ha, ahli rawatib, jadi orang-orang macam tu. Nah, macam kita katakan seorang ulama, ada setengah ulama tu dia tak berapa sangat alim. Maknanya dari segi berhujah, dari segi furuknya, dari segi mungkin dia tak berapa. Tapi dalam ilmu hati dia alim. Dalam ilmu zikir dia alim. Macam di Turki tu ada seorang nama Syekh Syekh Fatih. Syekh Fatih ni tak adalah alim sangat. Maksudnya alim, maksudnya dia tak adalah ilmu yang dari segi fikar, dari segi tauhid. Dia boleh perbahas sehingga dalaman tak ada. Tapi dia ni kalau buat zikir beribu, berat, beribu, berpuluh ribu orang akan ikut dia berzikir. Berarti dia ni orang ahli ilmu, ahli amal. Kalau tak mampu juga jadi ahli amal kata dia jadi ahli amal ini yang dikatakan sebagai wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Nah, kalau tak mampu jadi ahli amal jadilah orang yang ketiga. Apa orang yang ketiga? Orang yang masyrul dengan suatu yang menyampaikan dia akan berbuat kebajikan kepada muslimin. Buat baik, buat satu perkara yang boleh orang beriman boleh mendapat satu kebajikan. Nah, penggerak tabung derma madrasah. Contoh kata, tak boleh nak mengaji dah apa nak boleh dah. Nah, nak suhu tu tak boleh dah. Buat kerja amal gini. Nampak? Dapat pahala juga. Nah, ataupun orang ha, yang membantu agama, orang yang berkhidmat untuk guru dia, orang yang itu, orang yang ketiga. Nah, orang yang mencari satu kemahiran supaya orang beriman boleh manfaat daripada dia. Yang keempat, kalau tak boleh juga jadi tu kata dia jadilah orang yang meninggalkan segala maksiat. Orang yang taubat daripada segala maksiat dan jangan buat orang susah sebab dia. Hak ni yang keempat. Nah, dan yang keempat ni walaupun nampak satu sudut remeh nah, tapi sebenarnya dialah orang yang paling besar. Tak apa sebab dia ni menghilangkan segala fitnah bagi orang yang kita ceritakan pada satu satu kuliah yang lepas. Contohnya orang itu dia mencuri di satu tempat, di satu kawasan. Nampak? Kalau dia insaf, dia balik pada kawasan kampung dia balik, dia balik pada taman dia balik menyebabkan orang satu taman jadi risau sebab dia. Ah sudah balik dah curi duit. Ha <laughs> nampak? Satu taman risau. Surau daripada tak mangga jadi mangga, sebelah mangga, atas sampai ke bawah. Nampak? Rumah selama ni tabung buat biar gitu kan. Ni tabung ikat dengan rantai. Bubur CCTV. Sebab apa? Takut ada pencuri. Oleh kerana pencuri ini dia tahu. Dia di sini orang tak akan selesa dengan perangai dia. Mungkin sebab perangai dia oleh kerana dia dah taubat. Maka dia berhijrah pergi tempat lain. Dia hijrah pergi tempat lain menyebabkan satu taman tu jadi seronok. Maka penghijrahan dia tu dinilai oleh syarak tuan-tuan Dikatakan sebagai as orang yang akan mendapat suratan amal Daripada sebelah kanan Ashabul Yamin Jadi kata dia yang keempat ni Yang kelima ni Kata dia ada pun martabat yang ke bawah Oh <tuh> ah, tu tak, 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 jadi belaka Nah nak kata mengaji agama tak Nak kata tolong orang tak Nak kata tak menyusahkan orang tak Kata dia ada pun martabat yang ke bawah daripada ini maka iaitu ashabu shimal. Nauzubillah. Apa itu ashabu shimal? Iaitu orang yang diberi suratannya itu daripada pihak kiri. Mengambil suratan amal daripada pihak kiri ni tuan-tuan, tak ada lain melainkan ahli neraka. Nauzubillah. Nah, kalau mengambil suratan amal dari belah kanan, itu dikatakan ahli syurga. Kalau diambil daripada atas, itu masuk neraka, kemudian masuk syurga. Kalau ambil daripada belah kiri, itu dikatakan ahli neraka. Na'udzubillah. Sebab itu kita dalam Imam Ghazali rahimahullah, ajar kita setiap kali kita berdoa. Waktu mengambil wudhu, ha? dalam kitab ni ada dah ni dulu, mula-mula dulu. Ada dah dalam bab wudhu. Ketika mana basuh tangan kanan apa doa dia? Allahumma a'tini kitabi biyamini. Ya Allah berikanlah suratan amalku di akhirat dengan tangan kananku. Nampak? Seperti mana engkau telah memberikan suratan amal kepada segala para nabi dan orang yang soleh. Dan aku berlindung wa inni a'udzubika min an ta'tiyani kitabi bishimali. Ya Allah aku berlindung dengan Engkau daripada Engkau berikan suratan amalku daripada belah kiri waktu basuh tangan kiri itu. Sebab apa? Sebab orang yang mengambil suratan amal dari sebelah kanan itu dikatakan ahli syurga, tuan-tuan. Orang yang mengambil suratan amal daripada sebelah kiri itu ahli neraka. Nauzubillahi Nah. Qala kata dia dan ia itulah orang yang dipermain-mainkan oleh syaitan kerana mereka itu masyhul ia mereka akan suatu yang menggugurkan agama mereka itu wal taala membuat sesuatu perkara yang menggugurkan akan agama oi nah ilmu dah tak ada nah Amal dah tak ada Buat kebajikan dah tak ada Menyusahkan orang pula dah Orang ini dikatakan orang yang menggugurkan agama Bila menggugur agama Sebab apa dikata menggugurkan agama Sebab rukun agama tu ada tiga Nah Rukun agama bukan rukun Islam Rukun agama tu Nah Rukun agama ada tiga Apa dia? Pertamanya Islam yang kedua Iman Yang pertama Iman Yang kedua Islam Yang ketiga Ehsan Tiga rukun agama ni Iman Islam dan Ehsan Iman berkenaan dengan akidah Islam berkenaan dengan Amal yang zahir Ehsan berkenaan dengan amal yang batin Kalaulah tiga-tiga ni tidak ada Berarti orang itu meruntuhkan agama Dia sendiri zalik atau memberi kesakitan hmm. Hmm. atau memberi kesakitan dan kejahatan kepada hamba Allah yang muslimin nah membuat satu perkara yang menyakitkan orang beriman membuat perkara yang menyusahkan orang yang beriman nauzubillahi min zalik sebab itu dikatakan bila sebut al ulama ulama itu yang Allah Taala jadikan ulama itu orang yang menguasai ilmu. Orang yang menguasai ilmu ini ada dua. Satu dikatakan ulama yang hasan, ulama yang baik. Yang kedua dikatakan ulama yang su, ulama yang jahat. Ada juga ulama jahat. Ada. Nah. Kita biasa dengar bila sebut ulama semua baik. Ini ada juga ulama yang dikategorikan sebagai ulama yang jahat. Nauzubillahi min zalik. Ulama yang baik apa dia? Ulama yang mengorbankan dunianya untuk meninggikan akhirat. Itu ulama yang baik. Nah, mudah cakap gitu. Ulama yang korbankan dunia dia sanggup bersusah payah sanggup buat kerja berat semata-mata untuk nak meninggikan agama itu ulama yang baik tapi ulama yang su ulama yang menjual agamanya kerana kemahuan dunia dah ha, ah kalau nak ngajar kat sini boleh syarat 500 ah ha, jangan gitu <laughs> nah Ha, kelah mesti tiap-tiap minggu. 500 kali 4 berapa? Surah satu surah 2000. Oi, jangan. Tak? Itu satu satu masalah lah. Satu masalah yang paling berat menjual agama sebab apa nak kemahuan dunia. Tanya orang ni dia sebab tu jadi kesoh dulu kan. Kesoh seorang yang pergi mancing ikan kat sungai. Sekali satu dapat satu ikan. Ikan ni dia tak tahu nama ikan benda. Satu ikan yang besar. Bawa jumpa ustaz Ustaz apa hukum makan ikan ni ustaz Ustaz kata ikan benda bawa balik ni Pelai air eh, tengok Tak tahulah ustaz Nak Tak pernah tengok ikan ni Ustaz kata haram makan ikan ni Oh haram teruk ah <laughs> ha, Haram teruk Tak boleh makan ikan ni Hukumnya haram Nak? Tak ada dalam hadis, Tak ada dalam tafsir Tak ada dalam fekoh Tak ada berlaku Nangis orang mancing nak takat ikan bukan main susah-susah sampai ke ustaz, ustaz kata haram. Ustaz kata buat apa mu nak nangis? Tak sah dah nangis lah ada benda haram. Dia kata gini ustaz, sebenarnya saya azam dah saya mancing daripada pagi sampai petang sebab saya janji kalau saya dapat ikan besar saya nak bagi ustaz setengah. Ah, <laughs> ha, dia dengar oh gitu kan nanti tak tengok kitab mula. <laughs> Nampak. Tengok, tengok sekarang. Oh, ada orang kata halal <tahil> <Nen, tahil> <possibly. tahil> ah, nah, ha, muju. Ha, tu contoh tu. Nah, mula-mula kata harap. Lepas tu halal pula dah. Sebab apa? Sebab ada peribadi punya permintaan. Nah, jangan buat gitu. Kalau kata tak tahu, kata kan tak tahu. Nah, sebab itu kata Sheikh, uh, Syekh Tuan Syekh Al-Imam Al Al-Muhasibi. Al nah, Nukilkan daripada perkataan Sayyidina Ali karamallahu wajah ha? Sayyidina Ali kata apa? Ha? <tuh> Man qala ha? <tuh> la taqul Ana a'lamu Walakin Taqulu la a'lam Nah ha, Macam tu tak ingat lah, perkataan dia Maksud dia Janganlah kamu suka-suka berkata Aku tahu Nah tapi katakanlah aku tidak tahu. Banyakkan kata laa'lam daripada perkataan a'lam. Nak. Ha, tak ingat. Alaikum. Ha, tak ingat tadi. Banyakkan perkataan laa'lam. Aku tak tahu. Bila di hadapan satu perkara, katakanlah aku tidak tahu daripada aku tahu. Sebab apa? Fa'il ta lam ta'lam allama hatta ta'lam. Kalau sekiranya kita cakap aku tak tahu benda ni, Allah maka nescaya orang itu akan ajar engkau sehingga kamu boleh faham. Sehingga kamu tahu. Contoh Kalau kita kata kan, kita tengok enjin berasak Kita tak reti bab pomen ni. Orang tanya, reti bab pomen tak? Tak reti. Pomen pun ajak buat macam ni, buat macam ni. Fa in qulta la a'lamu, allamaka hatta ta'lam. Ta kalau kamu kata aku tak tahu benda ni, maka nescaya orang itu akan tanya sehingga orang tu akan ajar engkau hatta ta'lamu sehingga engkau tahu. Walakin idza qulta ana a'lam. Tapi kalau sekiranya asalkan orang tanya semua engkau tahu. Ha <laughs> ni salah eh. Nak. Kalau kau kat, kalau engkau tanya engkau, kalau engkau katakan a'lam, oh aku tahu benda ni, aku tahu, tahu, aku tahu belaka. Sa'a sa'a sa'aluka sayas hatta la ta'lam. Ta kalau sekiranya engkau sebut kau tahu, nescaya orang itu akan tanya kau sampai engkau tak boleh jawab. <guluh> ah tu kata tu. Nah, kalau jawab ah aku tahu benda ni, nanti orang tu akan tanya lagi. Dia akan tanya lagi, dia akan tanya-tanya sampai lah kau tak tahu. Jadi antara tahu dengan tak tahu kata tak tahu kan. Eh? Nah, tapi janganlah semua benda tak tahu. Nah, orang mari surau eh tandah mana tak tahu jangan <tuh> gitu nah, nah orang tanya kiblat eh, kat mana mua sini ke ha orang sini kiblat kat mana surau tak tahu ha berat tu nah maksudnya kalau orang tanya benda-benda yang kita tak pernah dengar ataupun benda yang kita tahu sedikit katakan aku tahu sikit je ban ni atau aku tak tahu sungguh nah jangan mana-mana kata aku tahu sat lagi orang tu tanya satiga sampai kau tak boleh jawab nah Qala kata dia maka inilah martabat yang membawa kepada keesaan. Ah, eh, bukan keesaan tu. Hmm. hmm. Ha? Kebinasaan ni. Lain tu keesaan lah. Qala kata dia maka inilah Martabat yang membawa kepada kebinasaan tu kan tu di dalam dunia dan di akhirat sebab apa binasa dunia dan akhirat sebab di dunia dia meruntuhkan agamanya dan di akhirat nanti dia dah tak ada agama bila orang yang tak ada agama tidak adalah tempatnya malaikat api neraka na'udzubillahi min zalik nah Qala dan sayugiyonya engkau jauh. Sayugiyo bahasa dulu tu. Ha, sayugiyo lah, ni ada guna lagi perkataan ni. Ha? Ada. Sayugiyo tak ada dah. Sayu toge ada. Mana? <gulis> sayugiyo tak ada dah. Ada guna sayugiyo. Ada. Ha. Dan sayugiyonya yakni sebaik-baiknya, sebagus-bagusnya. Engkau jauh akan martabat yang akhir ini Kalau boleh jauhkanlah Nah sebab itu dalam hadis Nabi Supa Nabi SAW bersabda dalam satu hadis Qala Nabi SAW Kun aliman Au muta'aliman Au muhibban Wala takun rabi'an fatahlik Wafi riwayatin fatuhlik Rasulullah bersabda kun jadilah olehmu aliman orang yang menguasai ilmu. Maknanya jadilah usahalah diri kamu supaya jadi seorang yang alim, orang yang pandai dalam bidang ilmu agama. Kalau tak mampu au mutaalliman ataupun jadilah orang yang belajar. Orang yang belajar. Au muhibban ataupun jadikanlah orang kamu orang yang kasih. Kamu tak mampu belajar Kamu tak mampu mengajar Tapi jadilah kamu ni orang yang Kasih akan kedua orang tadi Kasih akan orang yang belajar Kasihkan orang yang mengajar Walatakun rabian Dan jangan kamu jadi orang yang keempat Apa dia? Ngaji tak? Ngajar pun tak? Kasih pun tak? <tuh> Nampak? Jadi orang keempat Fatuhlik Maka binasalah engkau tapi riwayatin kun aliman Au muta'aliman Au mustami'an Tambah satu lagi Wala takunu khamisan fatahlik Kata Nabi SAW Kun aliman Jadilah orang yang alim Au muta'aliman Ataupun orang yang belajar Au mustami'an Ataupun orang yang mendengar Tak mampu dah untuk belajar Tapi datang surau semata-mata untuk mendengar Pun molek dah au muhibban ataupun jadi orang yang keempat orang yang kasih wala takunu khamisan jangan kamu jadi orang yang kelima mana empat, -empat ni bukan fatuhlik jadi orang binasa lah kau nauzubillah nah kalau orang yang pertama tadi Imam Ghazali kata orang yang menguasai ilmu nafi' ilmu usul ilmu furu' kalau tak boleh jadi orang yang banyak beramal Mengaji sambil beramal Mengaji banyak beramal Banyakkan salawat Banyakkan istighfar Banyakkan zikir Nah Setiap kali lepas mayang Macam kita katakan kerja-kerja imam surau Nah Kerja-kerja imam masjid Kerja-kerja orang yang Kadang-kadang ha, tu -kadang Nah Dia nak mengaji Dah usia dah Fadu'ain dah ha, Jadi imam Nampak? Ada kat luar Muka surat 64 pun dah Nah jadi imam kat surau, jadi imam kat masjid, lepas habis mayang, buat wiri, buat tahlil, baca yasin. Itu kerja mualik dah tu. Yang ketiga, buat satu perkara yang boleh menggembirakan orang beriman. Banyak lagi, rojoklah muka surat sebelum tu. Yang keempat, jangan menyusahkan orang. Jangan buat orang lain susah sebab kita. Kalau tak boleh jadi, jangan jadi orang kelima. Wasaklah engkau. Na'uzubillah. Qala kata dia ketahui olehmu hai talik. Talib oh, mana orang yang belajar Orang yang menuntut Bahawa sesegala hamba Allah itu Pada hak agamanya Tiga perkara ha, Ni kena ingat juga ni Ketahui oleh Muhai Talib Bahawa segala hamba Allah Itu pada hak agamanya Tiga perkara Setiap hamba Allah itu Di dalam agamanya ada tiga perkara Pertamanya, salim. Apa itu salim? Yakni, sejahtera daripada seksa. Iaitu, seorang yang sampaikan atas berbuat segala yang difardukan atasnya. Iaitu, seorang yang menyampaikan. Seorang yang sampaikan. Atas berbuat segala yang difardukan atasnya dan meninggalkan ia-ia seorang akan sekalian maksiat. Orang yang pertama dikatakan orang yang salim, orang yang selamat, orang yang sejahtera. Siapakah orang yang sejahtera ni? Yaitu orang yang menunaikan segala perkara yang difardu dan meninggalkan segala perkara yang dilarang. Nah, orang panggil buat yang fardu, buat yang wajib, tinggal yang haram. Ni orang yang pertama. Nah, suatu so, kita kata dulu dok, bagi misal gitu. Dulu. Kita buat sembahyang. Nah, kita pergi sembahyang, kita pergi mengaji pahala yang wajib ni. Pahala yang wajib ialah merupakan tiket untuk masuk ke syurga. Tiket, tahu tiket, pas, boarding pass. Pahala wajib ni. Nah, maknanya Orang yang mengekali dengan perkara yang wajib insya Allah bila cukup modal Boleh masuk syurga dengan pahala wajib Bukan dengan pahala wajib juga lah Hakikatan dengan rahmat Allah Tapi pahala yang wajib ni untuk dapatkan syurga Nak macam kita cerita dulu Orang yang menabung Sehari seratus Sehari seratus Cukup 25 tahun berapa? Eh? 25 kali seratus berapa? Nah, ha, jangan tanya kita, kita memang dak sekolah pada kecil. nah, ha, kena harap tanya cikgu-cikgu sini lah. Ha. 25 kali 2 100 kali 25 tahun. Berapa? 25 tahun lah Ada sehari 100, sehari 100, sehari 100. Sehari 360 dah. 360 hari. 360 hari kali dengan 25 berapa? Oh, bunyi. Contoh contoh dah. Tak apa bagi contoh. Kita letaklah kata apa? 250,000. Ada? Juta. Ha? Juta? Eh? 2.5 juta. Ha? 7.5 juta. juta. Oh bagus juga kan, eh? Ha betul dah tu. Ha pada iya kedah tahu tu. Oleh kerana jahil betul. <laughs> ha nak oleh kerana jahil betul belaka. Ha, tu kata tu. Nah, Supo Keso tok kenali dengan Syekh Ahmad Fatani ya, ni. Kan? Syekh Ahmad ni waktu waktu duk waktu duk Mekah dulu, nah, Keso okay, tok kenali dengan bukan tangan Syekh Ahmad tak ingat kan guru dia. Nah, tok kenali ni anak murid. Nah, nah, ada tok guru dia seorang. Jadi kata tok guru dia zaman tu orang alim di kalangan Arab ni ramai. Ramai orang alim. Bila ramai orang alim kat Mekah ni, orang kata orang Malaysia ni dok pandai, Jawa bagar panggil. Jawa bagar, Jawa bagar, nah. Orang Malaysia ni macam lembu. Bagar tu lembu tu. Bakar. Bakar lah. Lembu. Malaysia lembu. Otak lembu bodoh. <tuh> nah, Ha. Tu. Bahasa kasar tu, tu. Kan? Dapat cerita ni pun daripada orang Kelantan juga. Jadi Tok Guru ni pakat dengan Tok Kenali dua orang. Dia kata hari ni aku nak mu ngajar. Aku jadi anak murid. Mu jadi Tok Guru. Jadi anak murid kena duduk bawah. Tok Guru duduk bawah anak murid ngajar. Jadi tok guru ni tak ingat Syekh Ahmad kata apa. Orang ni memang alim sungguh lah. Alim pak mazha, alim nahu, manti, alim tafsir, hadis. Alim lah tok guru Bahasa dia dah. Tapi menyamar jadi anak murid. Yang anak murid ni naik atas belakang jadi tok guru. Pakai serban, pakai jubah. Jadi bila tok guru ni ngajar ni, ngajar dalam bahasa Arab. Abnuh orang. Ramai orang-orang Arab ni, syekh-syekh Arab ni pakai tanya soalan. Haa, tanya apa hukum kalau sekiranya seorang tu bergian, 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 bergian. Tuk Nali kata soalan yang mu tanya tu tak padan. Aku jawab baik. Tanya dia sudah lah. Oh, eh, ni. Ha, Tok Guru bawa jawab ah, ha. Dia bangun diri jawab soalan Arak tu. Perang, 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 perang. Ui, aling Tok Guru anak murid. Arak tak tahu. <coughs> nah, mari tanya seorang lagi pula. Bak hadis. Hadis ni bagaimana pula? Tuk Nali kata soalan tu aku tak padan nak jawab. Suruh dia je lah jawab. Tak? Nah anak tok guru ni pun bangun Bagus sekali lagi. Jawab pula soalan Bahadi. Oh kata oi kalau tok guru ahli anak murid tak tahu ah. Kalau anak murid pun setara tu Ali jangan tanyalah. Awak oh, dah tahu kursi tu kan. <laughs> Padahal kursi tu anak murid tukar semata. Sebab gitulah. matematik ni kita jadi anak murid, duduk atas, tanya orang bawah. Nah, bila dia jawab kita main betul je. Tahia kedak tahu. Ah, nasi tu Iman ni, tok Iman kira pun ya. <laughs> Baru juga tak iman dia ada kat kereta dia tepi. Betul kan? Eh? 7.5 juta eh? oh, kan. Padak pula dah. Pasal dia orang tak tahu dia menyayi kan. tak apalah. Jadi kita katakan pahala wajib ni bila kita lakukan seolah-olah kita menabung, menabung. Nah, 100 100 cukup sampai nasab harga rumah berapa? 1.3 juta. Cukup 25 tahun boleh beli cash. Tapi dapat rumah tu rumah yang macam mana? Siap kipah ke, siap kota ah, TV ke, siap apa maidani apa semua siap dah ke? Dak, dapat juga rumah tapi rumah kosong. Neh, dapatlah rumah tapi rumah tu rumah kosong lah pasal pahala wajib untuk menghasilkan dapat kat syurga rumah kosong. Dak, sekali nepek satu rumah boleh dengar. Neh. Jadi hiasan daripada rumah tu mari daripada mana? Mari daripada pahala yang sunat. Hiasan daripada syurga Nekmat-nekmat syurga tadi tu Ada hurul ain Adanya sungai Ada sebab tu Allah Ta'ala kata Man amila Innal ladhina amanu wa amilu salihat Kanat lahum jannatul firdausi nuzula Khalidina fiha la yabghuna anha iwala Nak ha? Innal ladhina amanu wa amilu salihat Apa tu? Haa Jaza'u uhum tajri min tahtiha al anhar tu nikmat-nikmat dalam syurga itu semua daripada pahala yang sunat nah kita istighfar kita buat selawat kita benderma kita itu pahala sunat tu pahala sunat tu yang akan menghasilkan nikmat di dalam syurga yang wajib untuk dapatkan syurga sekalipun begitu dari segi zahir tapi hakikatan semua itu dengan rahmat Allah taala Nah, sebab itu tak boleh kita nak hukum seorang itu ahli neraka, tak boleh. Kita nak hukum dia ni ahli syurga, tak boleh. Nah, hatta Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis la yal la yadkhulul abdul jannata bi ibadati walakin yadkhulul abdul jannata bi rahmati rabbih. Tidak masuk di dalam syurga itu seorang hamba bi dengan pahala ibadat dia. Tak boleh masuk. Tetapi yang masukkan dalam syurga seorang hamba itu ialah bi rahmati rabbih dengan rahmat. Kasih sayang pemberian daripada Tuhannya. Hatta anta ya Rasulullah hatta ana. Nabi kata aku pun macam tu juga. Aku tak boleh masuk syurga dengan pahala ibadatku tapi aku juga masuk syurga dengan rahmat Allah. Kan? Tapi bila jangan buat begitu. Oh, kita masuk syurga dengan rahmat Allah. Tak apa, kita tak payah sembahyang dulu. Nanti dah nak nak, isif, nak mati nanti kita doa lah minta masuk syurga. Bukan begitu. Nah. Ha. Qala al-muallif rahimahullahu taala keduanya orang yang raih. Allah. Apa itu raih? Yakni berdapat. Ha, yakni berdapat labuh yaitu seorang yang berbuat segala yang difardukan atasnya dan menjauh daripada segala maksiat serta membanyakkan perbuatan segala yang disunatkan atasnya. Ha ni raih. Eh. Pertama sekali salim bila orang buat pahala yang wajib Buat perkara yang wajib Tinggalkan perkara yang haram Dikatakan salim Maksudnya selamat daripada seksa api neraka Selamat daripada seksa api neraka Dapat masuk syurga Tapi syurga hak tu lagi kita tadi Yang kedua Orang yang ra'ih eh, Orang yang mendapat laba Rehat Dapat keseronokan Dapat kegembiraan Siapa? Orang yang melakukan pahala yang wajib Serta meninggalkan perkara yang haram dan memperbanyakkan segala perkara yang sunat. Ha ni kita kata ni bila masuk syurga seolah-olah orang yang masuk dalam rumah yang mana rumah dah siap semua benda. Nah, ada meja makan, ada TV, ada semua impul ada ikan duyung, ada belaka dalam tu. Nah, rumah siap komplit, kereta dah ada, driver dah ada, minyak dah penuh. Nah, ha, gitu. Kita kata, tak, bila masuk tu makanan sudah siap terhidang, ada pula penyambut tetamu letak kain. Selamat masuk tuan. Ha. Seronok tak seronok? Seronok ah. Ha? Pasal apa? Pasal siap belaka dah. Masuk dalam syurga dengan nikmat-nikmat yang telah disediakan. Adapun yang wajib tadi untuk selamatkan diri daripada api neraka. Selamat dari api neraka masuk syurga, tapi syurga belum tentu lagi ada nikmat ke dah. asal lepas ya. Hak ni ni lepas dah neraka dapat syurga sekali dengan nikmat. Nah. Ha. Ha. Sebab itu kalau kita tengok dalam dalam takrif eh, ulama fuqaha buat takrif sunat tu apa dia sunat? Wa yusabu man qad fa'ala wa lam ya'aqabi ru'un in ahmalah. Sunat iaitu ma yusabu ala fi'li wa la yu'aqabu ala tarki. Sunat ialah perkara yang diberi pahala sekiranya dibuat. Kalau buat dapat pahala. Nampak? Tabassamu fi wajhi akhika sadaqah. Senyum dekat muka kawan kamu itu merupakan sadaqah. Sadaqah itu sunat, senyum je. Nah, orang minta duit, nampak duit, bang sedekah bang senyum je. Faham? orang tu bukan nak senyum, dia nak duit bagilah. Nah, ni nampak lalu tabung senyum je. Apa sedekah dekat tabung tu ha? Nah, sedekah apa kau sedekah? Sedekah senyum. Manalah tabung tu nak? Nah, kalau tuan tabung tu boleh kira nah, nak senyum, nak. ni nak sedekah senyum ah. Ha ini tabung lalu senyum je. Manisnya senyum. Apa? Senyum kat nak bu sedekah kat dalam tu. <tuk> nah, itu masuk dia. Kita jumpa saudara mara kita, kita bagi salam, dapat pahala salam. Pahala salam pahala sunat. Nampak? Kita senyum dekat muka sahabat kita, itu sedekah, dapat pahala. Nah, kita mengurangkan kesusahan orang, dapat pahala. Nah, kita ha, menjaga kebersihan daripada tu dapat pahala-pahala sunat. Semua itu pahala itu hasil pahala itu untuk beroleh nikmat di dalam syurga. Sebab itu tidak ada rehat dalam dunia. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man talaba ma lam yukhlaq, at'aba nafsuhu wa lam yughza." Qila, "Wa mata ka ya Rasulullah?" Qala, arrahtu fid dunya." Man talaba ta ma lam yukhlaq. Sesiapa yang cuba menuntut sesuatu yang memang tidak dijadikan oleh Allah Taala di dalam dunia, at'aba nafsahu. Nescaya dia akan memenatkan diri dia mengejar sesuatu yang Allah Taala tak cipta. Contoh dalam cerita Pi Ramli tu kan, apa kerja kau nak tunggu ayam jantan bertelur kata dia. Itu kerja apa tu panggil lu Nampak? Tapi Hamdi tu bagus tu. Dia buat ayat tu memang ada kena mengena dengan kita punya pelajaran. Nah, apa ke kerja, kerja saja sambung ekor beruang itu boleh kira lagi. Maknanya sekalipun boleh diterima akal. Nah, kerja sambung ekor beruang tapi bahaya kan. Yang kerja kedua apa dia? Kira bulu kambing. Orang panggil buat kerja sia-sia. Nah, benda yang tak ada faedah daripada kau kira bulu kambing, bau kau buat berzikir. Sebanyak bulu kambing boleh kira. Nah, hak yang ketiga benda tunggu ayam jantan bertelur. Hak ni yang masuk man talaba ma lam yukhlaq at'aba nafsah. Nah, sesiapa yang menuntut sesuatu yang Allah Taala tak jadikan, at'aba nafsahu dia akan penatkan diri sendiri. Walam lam dan dia tidak dapat benda tu, takkan dapat. Kata sahabat wa madzaka ya Rasulullah. Apa benda yang kau cakapkan ni? Qala ar-rahatu fid dunya orang yang mencari kerehatan di dalam dunia. Dunia bukan tempat rehat. Ketika mana Allah Taala jadikan Nabi Adam ketika mana Nabi Adam bangun daripada separuh badan dia. Separuh badan dah jadi manusia, separuh badan lagi ke bawah masih lagi tanah. Nabi Adam dah bangun. Nak. Waktu tu masih lagi tanah kat bawah tu. Ketika mana Nabi Adam bangun daripada tempat baringnya didapati di dahinya berpeluh. Peluh tu ni. Nak. Dapat hidahinya berpeluk Maka Nabi Adam tahu Dunia ni bukan dalam syurga lagi Syurga memang tempat untuk bersuka ria Di dalam syurga tempat kamu bekerja Nampak? Jadi Supulah tadi Orang yang mencari satu kerehatan di dalam dunia At'abah nafsahu Dia akan penatkan diri dia Walam yurzak Dan takkan dapat benda tadi tu Nampak? Sebab itu kita katakan Dalam dunia ni Semua aspek boleh jadi ibadat Sebab itu kata Hadrat Syekh Menukilkan dalam perkataan ha? Pati dalam kitab Aikazul Himam Kalau sekiranya dikecil-kecilkan Fiqah tadi itu Dia akan jadi apa? Seorang yang mendapat hakikatul fiqh Orang yang akan mendapat hakikat fiqah ni Dia akan melihat sesuatu Itu adalah peluang untuk ibadat Nampak? Setiap satu perkara itu Ibadat itu semua dia akan nampak Ini boleh mendatangkan ibadat Ibadat, ibadat. Dia tak akan fikir lain lah. Nampak? Orang yang mendapat hakikat tasawuf dia akan nampak semua ini tak boleh nak memandang tak leh tak boleh nak menumpu hati melainkan kepada Allah. Itu hakikat tasawuf. Orang yang dapat hakikat fiqh dia akan nampak semua ini adalah peluang ibadat. Tak ibadat pahala wajib pahala sunat. Nampak? Suatu betul-betul ngaji tu sampai dapat macam tu. Nah. Itu dikatakan yang kedua. Yang kedua orang yang raih. Orang yang dapat kerehatan. Nah, pertama orang yang salim. Ingat tu. Nah, dalam agama kita ditutup jadi tiga. Ha? Nah? Jadi tiga orang. Ada tiga jenis. Pertama orang yang salim. Orang yang selamat di dunia dan di akhirat. Nah, yang kedua orang yang ra'ih. Orang yang selamat di dunia dan mendapat nikmat di akhirat. Dan yang ketiga kata dia orang yang khasir. Na'uzubillah. Ketiganya khasir. Yakni dapat rugi. Ha berniaga meniaga rugi. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, "Ad-dunya mazraatul akhirah." Dunia ini ialah tempat cucuk tanaman akhirat. Maknanya dunia ni tempat kita bercucuk tanah, tempat kita bekerja, buah hasilnya ialah di akhirat. Maka kalau di akhirat di dunia itu kita cucuk tanamnya betul. Nah, bubur baja pokoknya betul tidak cabut letak, cabut letak, cabut letak. Kan? Eh, nah. ataupun orang tu bubur baja betul-betul. Hak ni bubur baja apa? Baja organik. Hak ni bubur baja apa? Baja teh ayam. Nah, hak ni, ni pula bubur baja apa? Bubur air kelorok. Ada belaka. Tempat cucuk tanam manusia ni. Nampak? Tapi hasilnya akan diambil di akhirat. Sebab tu orang yang bercucuk tanam dengan pahala yang sunat dan wajib, maka buah hasil dia segalah di akhirat. Sesiapa so, yang bercucuk tanam dekat dunia ni Orang bubur baja Engkau bubur nah, Benda yang tak patut dibubur Bubur kimia ke apa Menyebabkan engkau mati Maka hasilnya kamu akan tengok di akhirat Sebab itu dikatakan orang yang rugi Dunia ni tempat cucuk tanam Kata dia Khasir yakni dapat rugi Iaitu seorang yang meninggalkan akan yang difardukan atasnya dan mengerjakan barang yang ditegahkan atasnya. Maka jika tiada kuasa engkau menjadikan dirimu itu pada martabat yang roeh. Ha, jadi hak yang ketiga ni orang yang rugi ni siapa? Orang yang meninggalkan akan yang difardukan. Meninggalkan itu sama ada meninggalkan dengan sengaja yang fardu tak nak buat dan mengerjakan barang yang ditegah danlah tak buat perkara yang wajib buat pula perkara yang ditegah. Ha. Itu orang yang ketiga, maka kategori orang yang ketiga dikatakan orang yang khasir. Nah, ha. banyak Allah Taala sebutkan wa khusranan. Nah, ha. ha. akan menjadi satu orang yang khasirin yang sangat rugi. Nah, ha. naudzubillah. Qala kata dia maka jika tiada kuasa engkau menjadikan dirimu itu pada martabat yang raih. Nah, kalaulah kita tak mampu untuk mendapat martabat yang kedua, mana martabat yang raih? Orang yang mendapat kerehatan di akhirat. Mendapat habuan di akhirat. Yakni yang dapat labo itu maka hendaklah engkau jadikan dirimu itu pada martabat yang salim. Kalau tak mampu malah nak buat yang sunat Buat yang wajib sudah lah Asalkan selamat kat akhirat nanti Cukup lah <gain tuk> Kalau tak mampu nak selap, tak mampu nak cari buat perkara sunat Buat wajib sudah lah ha, tu kata dia Suka kurangnya selamat Yakni yang sejahtera itu nah. nah, Kalau tak mampu nak jadi orang yang buat amal yang sunat Jadilah orang yang buat amal wajib Sunat tu jarang-jarang Boleh lah ha? Nah macam kita sekarang dah. Kita kata nak kata kuat berzikir tu kurang dah. Selawat jauh sangat dah. ha, Harap sebut zikir. Waktu ada jamuan tahlil Kuatlah berzikir. La ilaha illallah. Nih. Waktu orang kata tok-tok guru dulu kan. Nah. Kalau waktu tengah berzikir. Nih. Orang puang dekat dapur main peranak. Ha. Nah, orang puang kat dapur. Kalau kita jemput orang datang ke rumah. Ha nah, nah, Buat main peranak penting. Nah, bila tengok sikit orang dekat depan duk mengatik jelah. Ya, mengatik tahu mengatik. Nah, mengatik bahasa Kelantan. Pasal kita apa? Mengatik berzikir ya, nah. Waktu dah tengok orang mengatik kat luar tu, la la illallah nampak ngatuk ketuk-ketuk sikit periuk kat dapur tu. Ketong ketong. Ai ada lauk hari ni. La ilaha illallah. Nah. aku kuat balik. nah, gitu lah peranan tu. Nah. Nah. nah tu kata kalau tu nah. Nak kata nak zikir selawat jauh sangat lah Buat hak tu sudah lah Buat sunnah hak kan? ni Mana hak dapat nah. <coughs> Tapi jangan tinggalkan Ma yudraku kulluhu la kullu. nah. nah Benda yang kalau kita tak dapat nak ambil semua Jangan tinggalkan semua Supaya juga amalan sunnah Amalan sunnah ni banyak tuan-tuan Nah setengah, setengah ulama tak boleh nak hitung Amalan sunnah ni terlalu banyak Nah kita amalan sunnah baca itu Hak dalam semayang Hak luar semayang ni banyak jadi oleh kerana amalan sunat ni terlalu banyak kata ulama mala yudraku kullu kalau kamu tak mampu nak buat semua amalan sunat. nak kita baca dalam fadailul a'mal, kita baca dalam syama'il Muhammadiyah, Nah, kita tengok bagaimana amalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu bersorban, bersugi, Nabi itu jalannya khutwah tu nah, lembut. Nah, Nabi itu apa lagi sifat-sifat Nabi kalau tak dapat buat semua la kullu jangan tinggalkan semua. Nah, ini kata setengah orang bila beramal-beramal, hmm, tak jadi pun tinggal belaka. Jangan buat gitu. Nah, kalau tak mampu buat semua, malaya la la yudraku kullu la yutraku kullu. Kalau tak mampu buat semua, jangan tinggal semua, ambil yang mampu. Nah, kalau katakan Al-Mahru kata, uh, kata apa Al-Fadhil Syekh Abdul Rauf, Syekh Abdul Rauf kata, amal ini, uh, amalan sunat ini macam patu pokok yang buah dia banyak. Nah, amalan sunat ni. Pokok yang buah dia banyak. Banyak buah dia. Ada buah rambutan. Kita pokok rambutan lah. Kan? Jadi buah rambutan tu semua merah belaka. Tak. Semua merah belaka. Satu kebun tu ada 40 pokok rambutan. 40 pokok rambutan tu semua merah. Tak. Kita pun masuk dalam taman tu. Oh banyaknya buah rambutan sini. Keluar balik tangan kosong. Tak jadi. Tak. Ha. Gimana tadi? Gizara tengok tengok kebun tu tadi. Berapa banyak? Oh banyak buah rambutan. Manih dah. Tak tahu mani dah apa, apa dah ambil. Tak jadi. Kalau tak mampu nak ambil semua, ambil lah mana yang kamu mampu capai. Orang yang rendah dia akan ambil yang rendah. Orang yang tinggi sikit dia akan ambil yang tinggi sikit. Apakah orang rendah akan mengambil rendah? Tak. Orang yang rendah boleh mampu ambil yang tinggi. Mampu tak? Ambil dengan galah. Nak? Nampak? Kalau tak mampu ambil semua, jangan tinggalkan semua. Nah. Itu ha, amalan sunat tu. Kalau tak mampu buat semua amalan sunat, jangan tinggalkan semua pahala sunat. Buat mana hak dapat. Tapi aksirus aksirus sunnah. Banyakkan yang sunat. Nah. Qala <coughs> kata dia dan hendaklah engkau takuti dan engkau jauhkan akan martabat yang khasir. Yakni martabat yang mendapat kerugiannya itu. Nah. Daripada banyak tu, amalan yang sunat, amalan yang wajib. Tak bersungguh-sungguh untuk mendapatkan pahala yang kalau tak mampu dapat ra'eh, ambil salim jadilah. Nah, tapi janganlah sampai kepada yang khasir. Tinggalkan yang, yang wajib, buat pula maksiat. Na'udzubillah min zalik. Qalal mu'allif rahimahullahu ta'ala kata dia ketahui oleh muhai talib. Bahawa bagi hamba Allah itu pada hak segala makhluk tiga perkara tadi dalam pada hak pada agama hak ni pada hak hamba Allah pula dah berarti dekat telimetan ni ha kita nak nak perawi hawa ni nak kejar satu lagi kelas ha Nah nah dekat pusat dakwah tu pula ni berarti dekat satu kita lain ni ada soalan ni Kau tu kalau kita tengok kalau boleh dah, ha. <coughs> kalau tengok kalau boleh ulangkan tu. <coughs> eh. ha. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah taala ha. apa dia tu? itu kita kata kalau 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 dalam agama ni ilmu ni tak habis nah ilmu ni tak habis tuan-tuan janganlah kata saya dah habis belajar janganlah kata gitu dah ah jangan kata saya habis dah belajar belajar takkan habis nah, nah fa ta'alallahu malikul haq wa la ta'ja bil qur'ani ma yudha ilaika nafsuh wahyu wa qul rabbi zidni ilma jangan kata aku dah habis belajar katakan rabbi zidni ilma tambahkan ilmu nah, nah. sebab so, kata man lillah Rafaahullah. orang yang tawadda' kerana Allah Allah Ta'ala akan angkat darjat dia nak ilmu tak habis nah sebab so, tu kita katakan alaikum yang kita kalau kita faham daripada maksud daripada kalam Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala ni tuan-tuan apa kesimpulan daripada ha? Yang Imam Ghazali ceritakan pasal empat golongan tadi tu Orang yang alim nak Orang yang mampu belajar Dengan tu apa semua Yang kedua orang yang banyak beramal Yang ketiga orang yang banyak membuat aktiviti perkara kebajikan Yang keempat orang yang meringankan akan Orang yang menjauh tidak menyusahkan orang lain Empat golongan ni perkara ni Semua ini ada dalam jamaah Sebab tu alim kumbil jamaah tu Jamaah tu penting sebab apa kita katakan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi itu maksum binafsi Nabi itu dipelihara oleh Allah Ta'ala Dengan diri dia seorang je Seorang Nabi ni telah terpelihara semua sekali Sebab itu dikatakan Nabi orang yang paling banyak ilmu Nampak? Nabi Nabi terpelihara dengan sebab seorang Adapun kita umat Nabi terpeliharanya kita daripada segala kesalahan itu Segala kekurangan itu dengan sebab berjamaah Ada masalah rojok dengan ustaz masalah agama Ada masalah apa nak buat rumah rojok pada arkitek Sebab tu dalam jamaah tu nah, Kalau kita tengok dekat Turki tu ada satu jamaah Syekh Mahmud Effendi Nah, jemaah dia tu, kekuatan jemaah dia kita pergi tengok macam mana dia orang tu tegakkan jemaah dia. Sejak daripada zaman Kamal Ataturk eh sejak daripada zaman kejatuhan kerajaan Osmaniyah atas pada Kamal Ataturk dah zaman dia tu, zaman Sheikh Ali Haidar. Nah, dia punya jemaah kekuatan tak kekuatan pada zaman tu orang Islam dekat belah-belah Turki ni tak boleh nak azan dalam bahasa Arab, tak boleh. Dilarang, ditegah kalau azan dalam bahasa Arab kena tangkap. Tu. Sepuluh kan dalam dalam 15 tahun yang lepas baru lagi. Nah. Tapi jemaah ni boleh bertahan, bertahan sampai sekarang. Nah, dan pengikut dia tak silap ada dah sampai berjuta-juta orang. Punya ramai. Nah, madrasah dia beratus-ratus madrasah punya banyak. Sebab apa? Kekuatan jemaah. Jemaah tu jadi kuat. Nah, kita ni memang kuat, kita boleh jadi kuat tapi mesti ada sifat saya, saya saya tahu satu perkara tetapi saya banyak tak tahu perkara yang lain banyak tu tu sifat sikap begitu aku tahu satu perkara ni je hak lain aku tak tahu nampak kalau tak tahu kata tahu tanya yang lebih tahu sebab apa yang kurang itu akan di di, di apa yang bocor tadi tu akan ditampung oleh orang lain bocor kat sini orang lain ni akan tampung maka tegaklah sampan tadi tu nah Jangan asyik cari salah orang lain Nah, ini tak betul Orang ni tak betul Oh, ini apa ni surah pasang kipas Aircon apa membazir Jangan Engkau dah masuk surah dah dapat ekon kipas dah lah Jangan komplain lagi Nah, apalah surah ni ekon panas ni tak sejuk Belilah ekon, letak Kau nak sejuk sangat Nah, jangan komplain nah. nah, Lainlah kalau dia komplain dia bagi Tak ada masalah kan Komplain apa surau ni panas Ha ambil lima ribu beli ekor Tak ada masalah Nah Ini komplain ekor macam-macam Panah surau ni apa Contoh sejuk dah ni <laughs> ha, mana ni sejuk dah ni Sara ni ni <laughs> Nah Ini surau ni apa panah Tak ada rumah bagi lima ringgit Tak ada Ha Wallahu ta'ala Berti kat dia wa faqallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimina bi jahi sayyidil anbiya'il mursalin wa ali wa sahbi ajma'in amin nafa'an Allah bi wa iyyakum kama nafa'ana bi aslina hu jawadul karim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa ay yaj'alahu khalisan li wajhil karim wa sababan li fawzi bi jannatin na'im walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh